Okey, sekarang kita nak kenal fi'il pula, perbuatan. Salah satu daripada yang kita belajar, ya, iaitu perkataan na'budu. Na'budu, jumpa tak ayat 5? Na'budu, iyyaka na'budu. Na'budu, fi'il, lagi. Nasta'inu, fi'il kita nak letak tanda apa? F lah ya, F. Ya. Haa. F itu fi'il. Nasta'i, nu. Lagi. Ihdi. Ihdi. Buat tanda lah ya. Tanda sendiri. Ihdi. Kemudian lagi. An-amta. Tandakan. An-amta. Itu juga fi'il. Ya, perbuatan. Perbuatan ya. Ada berapa kita dah jumpa sekarang? Ada empat. Jadi dalam surah Fatihah ini kita dapati ada empat fi'il, empat perbuatan. Ya. Yang lain tak payah tanda, itu isim. Yang lain tak payah tanda, itu semuanya isim.